Saudara perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apa yang paling penting dalam kehidupan kita, semua orang ada keluarga, semua orang ada ibu dan ayah, semua orang ada anak-anak, dan kejayaan sesebuah negara bergantung kepada kebahagiaan dalam keluarga. Tuan-tuan, saya ada rumah pemulihan akhlak, dan di rumah pemulihan akhlak kami bantu 3,000 remaja yang terjebak dengan masalah dadah, masalah mengandung anak luar nikah, masalah terjebak dengan gangster, dadah dan macam-macam lagi masalah. Tapi benda ini berpunca daripada masalah keluarga yang tidak bahagia. Anak-anak mencari hiburan di luar rumah. Jadi pada malam ni saya akan cerita sikit tentang 7P. Ramai dah dengar, tapi dengar lagi. Tapi sebelum tu izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Silakan Ustaz. Buah apa? Buah keranji dalam perahu. Macam mana? Pisang emas, macam mana tu? Tak ni. Curung papan, tarik papan. Buah keranji dalam perahu. Suruh nasyid, saya tak tahu. Suruh makan, saya tahu tuan-tuan. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, formula ada 7P. Nak jadi bahagia, nak jadi apa? Saya dapat formula ni tuan-tuan bila baca banyak buku. Lagi banyak buku parenting saya baca, lagi banyak buku kekeluargaan saya baca, lagi saya pening. Lantas saya minta pada Allah, ya Allah, kurniakan aku satu formula, mudah-mudahan aku dapat sampaikan, dan orang beramal dengan formula itu akhirnya akan jadi orang yang bahagia. Keluarga tu akan jadi keluarga yang bahagia. Formula tu 7P. Allah Ta'ala dia suka nombor 7 tuan-tuan. 7 petala langit, 7 petala bumi, 7 hari dalam seminggu, 7 hari Allah cipta langit dan bumi, 7 hari. Tuan-tuan, 7 benua, 7 lautan, 7 syurga Allah, 7 neraka Allah. Ada yang kata 8, tak apa. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, maka formula dia untuk bahagia 7P. P yang pertama, perhatian. Kita tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat kadang-kadang kurang beri perhatian pada anak-anak. Itu pasal anak-anak ini nakal. Anak-anak yang degil dekat sekolah tu, yang melompat-lompat sana, kurang perhatian. Kadang-kadang kita tengok perhatian. Ayah, macam mana kerja sekolah ni ayah? Ayah tengok TV. Korang ni takkan tidur diam ke? Aku tengah tengok TV ni, tengok bluetin utama ni, ada anak orang lain kena bunuh. Bapak tak perasan sedang membunuh perasaan anak. Dan Allah bayar cash. Anak yang macam ni tuan-tuan, dia dendam. Nanti bila anak tu dah besar, bapak panggil, "Bang, abang, tolong ambil kunci kereta ke atas, bawa turun bawah." Anak buat pekak. Sebab apa? Sebab bapak yang ajar masa tu. Mak hari Sabtu tengok cerita Hindustan, tengok cerita Man, Amir Khan, Allahu Akbar. Kenapalah aku pergi kahwin dengan Pak Han? Kalau aku kahwin dengan Amir Khan dah bahagia. Bacalah dia cun. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, anak balik sekolah, mak balik koku, "Mak, dah masak tak masak belum ni?" Mak jawab, "Apalah kurang, dah 10 tahun, dah bertahun-tahun aku jadi mak tak pernah tak masak. Hari ni cerita Man, biarlah aku tengok korang masaklah sendiri." Satu hari nanti bila anak tu besar, nak balas, "Kakak, turun makan. Kak, mai makan. Nasi dah siap. Kak, makan." Tengok balasan daripada Allah. Perhatian. The power of perhatian, dia ada dua. Satu, memberi perhatian apa yang anak-anak buat. Memberi perhatian, bersembang dengan anak. Kadang-kadang bapak kalau dia bersembang dengan anak, nampak je anak, kerja sekolah dah buat belum? Dah solat belum? Itu je dia bersembang. Punya kunyit bapak macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kedua, yang tu adalah menarik perhatian. Memberi dan menarik. Kadang-kadang anak-anak lebih minat David Beckham, lebih minat Lady Gaga, lebih minat apa tu, artis Ronin, apa lagi macam-macam tu. Tuan-tuan dan perempuan, tengok dia minat artis, tak salah. Tapi kena minat bapak dulu, kena minat mak dulu. Mak kena tarik perhatian. Mak orang tak pandai, mak belajar sampai darjah 6 je. Lepas tu sekolah mak kena bom dengan Jepun. Tapi mak ni merangkak-rangkak mengaji. Ya Alhamdulillah lah, ni dah khatam. Anak respect, mak sanggup. Kalau bapak kerja susah, bapak pagi sebelum azan subuh dah rempuh sejuk, balik malam rempuh kedinginan malam. Tapi bapak kena berazam untuk jadikan anak-anak bapak hafaz, hafiz Quran, nampak? Jadi bila kita cerita tu, anak-anak respect bapak ada benda bersembang dengan anak-anak. P, memberi perhatian dan menarik perhatian. P yang kedua, puji dan peluk.
Saya nak tanya kat sini. Saya nak tanya, nak dengar suara muslimat sini. Jawab ikhlas dengan suara yang kuat. Bila kali terakhir suamimu memujimu? Eh, muslimat, wahai isteri, bila kali terakhir suamimu memujimu? Bunyi cengkerik. Ada yang gelak. Satu hari saya buat motivasi, saya tanya, kak, bila kali terakhir suami kakak memuji kakak? Ah, puji haram. Marah adalah marah, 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 hari-hari marah. La ilaha illallah. Tuan-tuan, untuk oh, suami dia pekak, marah isteri pekak, sama-sama pekak, tuan-tuan. Saya pun hampir pekak. Tuan-tuan, puji isteri anda. Isteri yang halal dia puji. Ni awet Petronas dia puji. Eh, jumpa minat tom yam dia puji. Tapi bini yang tak puji. Kau dekut tuan-tuan. Tuan-tuan, nafkah batin, nafkah zahir dan batin. Nafkah zahir, bagi makan minum tempat tinggal. Nafkah batin apa dia? Alah ustaz, benda tu lah, bakal nak cakap. Tu kunyit nyotak. Tuan-tuan dan perempuan muslimat, bukan macam tu. Nafkah batin bukan sekadar hubungan intim. Tetapi nafkah batin yang dimaksudkan oleh Nabi adalah berlaku lemah lembut terhadap isterimu. Dalam perkataan orang putih, romantik, wajib suami romantik kepada isterinya, wajib. Ni kadang-kadang orang surau, orang masjid, janggut punya cantik, dahi punya cantik, dekat surau kat masjid punya baik, balik ke rumah jadi rimau. Wow. Kopi, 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 banyak kopi, aku langsing dong. Tuan-tuan dan perempuan, tak nak. Kita kena cantik dengan anak, isteri kena cantik dah. Kadang-kadang si isteri masak kari kepada bapak ikan. Satu pematang pauh, bau ngong ngong ngong. Masjid semayang tak khusyuk tuan-tuan. Sebab bau kari kepada bapak ikan, bini masak. Suami pun balik. Suami isteri pun hidang, dia pun makan. Isteri tengok. Dan okey bang, sedap tak? Sedap tak bang? Suami dia lembu. Apa punya suami kunyit tu. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, patutnya macam ni. Orang perempuan jangan beritahu isteri anda, buat sendiri kat rumah. Orang perempuan dia suka kena puji. Isteri kita layak dipuji. Puji macam mana tuan-tuan? Puji masakan dia. Kadang-kadang dia nak masak kari kepada bapa ikan. Masak. Kita pun balik rumah. Buat macam ni. Hui. Bau apa ni? Sedapnya. Abang dah lapar ni. Padahal kedai mamak dua roti telur ni. Dua milo ais. Buat-buat. Lapar nyata. Balik-balik. Dia tengah masak tu peluk di belakang. Letak dagu atas bahu dia. Pandai sayang masak. Eh? Peluk. Bagus sayang. Eh, insyaAllah orang perempuan tu isteri kita hilang rasa penat siap ikan, rasa terapung di angkasa raya kerana dipuji oleh suami dia. Eh, tapi nak buat teknik ni, pastikan isteri anda bukan seorang yang melatah. Kalau dia melatah, dia tak kejut, kari kepala ikan tadi bertukar kari kepala bapak hang. Yang memang kan. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, puji. Puji isteri anda kerana itu hukumnya wajib. Buat main dalil kalau kata benda tu berdosa. Ustaz, berdasarkan ayat alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah. Nah, ini kunyit lagi sekor. Puji hanya bagi Allah. Tu belacan cencaluk, petai kudu, nasi kandak. Ni apa ni? Segala puji bagi Allah. Kita tak boleh puji bini kita, kita kena puji Allah. Ini kunyit orang macam ni. Tuan-tuan, kalau kita puji bini kita, bermakna kita sedang memuji Allah. Kita memuji isteri kita, kita sedang memuji anugerah daripada Allah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, puji isteri anda. Sebelum Bangladesh, puji isteri anda. Puji isteri anda sebelum orang Lambuk, puji isteri anda. Puji isteri anda sebelum Pakistan jual kapet, puji. Ayo yo, kau banyak manis. Tiga lai kapet dia beli. Habis bajet lendu. Tuan-tuan, semua orang suka kena puji. Puji suami anda. Puji suami anda sebelum sekretari dia puji. Puji suami anda sebelum sekretariat puji. Puji suami anda sebelum bibi puji.
Bahaya ha. Tuan-tuan nak membuat sebab suka puji. Peluk anak-anak kena puji tuan-tuan. Contoh anak-anak yang berlari dua orang ni. Ha tu tu berlari dua orang tu. Puji. Aktifnya anak orang ni. Oh tu dah mula main teng-teng. Bagus. Ini bakal wakil Malaysia lompat sangat jauh. InsyaAllah tuan-tuan, berkat masjid. Tuan-tuan dan puan-puan, puji. Kalau anak bodoh, katalah setiap keputus, setiap kali periksa E, F, Z, tiba-tiba dia dapat C. Oh, cakap tak ada. Bapak bangga. Bapak bangga dengan hang dapat C. Tu teknik, peluk dia. Pagi sekali. Haa, tu teknik tuan-tuan, teknik tuan-tuan dan perempuan, sini dan muslimat ini. Puji dan peluk anak anda akan menyebabkan ikatan kasih sayang anak dengan ibu bapa menjadi simpul mati. Tidak ada seorang pun remaja ataupun kawan-kawan dia mampu membukanya. Tuan-tuan, anak-anak kadang-kadang nakal, kita baru beli sofa, hutang pula tu kunyit dan hutang, sofa kita bawa beli, tiba-tiba kawan kita datang, anak kita nampak, dia lompat ke sofa. Lompat. Jangan marah. Peluk anak-anak yang nakal ni, lompat sama-sama insyaAllah. Tuan-tuan, kita ini yang berkesan. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas peluk, tuan-tuan, apa dia? P yang selesanya, pendidikan. Pendidikan terbagi pada 3 A. A yang pertama, agama. Masa mengandung, Al-Quran. Jangan baca Snow White. Jangan baca cerita Cinderella. Malala dia. Tuan-tuan, orang Yahudi. First pregnant, ijazah matematik. Second pregnant, master matematik. Third pregnant, hafal Quran. Supaya bayi tu hebat. Ni Yahudi. Yahudi hafal Quran. Hampa tak apa, kunyit dia. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya nak pesan. Kalau boleh, masa mengandung, lahir, dia ada dua tanggungjawab. A yang pertama azan, ataupun iqamah. Yang kedua, akikah. Ramai budak-budak nak hari ni sebab akikah tak buat. Okey. Seterusnya, tuan-tuan, ajar dia Al-Quran dan ajar dia solat. Kemudiannya, akhlak. Yang seterusnya, akademik. Kalau orang kafir boleh dapat matematik A+, orang Islam tak dapat matematik A+, itu satu kerugian yang besar. Maka pada malam ni, mari kita sama-sama lancarkan satu jihad, iaitu jihad akademik. InsyaAllah dengan jihad ni tuan-tuan, anak-anak yang belajar kalau mati syahid. Tuan-tuan, anak-anak yang belajar, yang berjihad jalan Allah untuk mempertabatkan Islam ni bukan agama bodoh. Islam bukan agama miskin. Islam bukan agama melarat. Islam bukan agama dipotak-atik. Dan tanamkan apa yang hilang daripada bangsa Melayu dan umat Islam pada hari ni, semangat perjuangan. Kata siapa? Kata yang orang yang paling hebat dari dunia perniagaan, iaitu Tan Sri Ali Hashim. Tuan-tuan dan puan-puan, P yang seterusnya, sebab 10 minit. 10 minit tuan-tuan kalau cakap kat TV. Tak bernapas. P yang seterusnya. Dah bagi pendidikan, pukul. Ada anak tak pukul rugi. Ada anak kalau tak pukul rugi. Ustaz, don't talk to me about pukul. I jentik pun tak pernah. Kan ada ramai mak bapak yang tu. Tu yang jadi anakku sezeli. Jangan tuan-tuan dan perempuan sini dan muslimat. Anak Nabi cakap ajar solat 7 tahun, 10 tahun tak solat, otan 20 tahun tak solat. Tuan-tuan yang sebut bahak, tembaklah. Ustaz, saya bukan tak nak tembak. Suami saya pun tak solat. Kalau suami tak solat, buat apa nak tunggu dengan suami tu? Cari suami lain. Saya gurau. Kalau tak boleh bergurau, pergi duduk dalam surau. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Pukul ni bracket dia hukuman. Kalau anak tak solat subuh, lambat solat subuh, suruh buat solat subuh, qada, lepas tu solat sunat taubat, minta dia istiqamah duha. Kalau dia ni degil sangat, suruh dia hafal beberapa surah. InsyaAllah anak-anak tu akan jadi okey. Seterusnya, selepas pukul tuan-tuan, ujuk. Ayak tak ada. Tuan-tuan dah tahu dah ayak mineral. Kalau dapat fresh orange tak apa. Saya tarik ke. Ini mineral apa kelas.
Tak ada apa, tak apa. Bergurau eh. Tak boleh gurau dalam surau. InsyaAllah. Saya minum macam ni boleh lah. Kalau tak boleh, saya tak minum. Bismillah. Minumlah air blue. Tuan-tuan, pukul apa pukul pujuk. Jangan rotan anak. Bak pukul tuan-tuan, jangan eh. Jangan rotan seorang anak. Kadang-kadang abang dan adik bergaduh, kita rotan abang sebab adik menangis. Jangan, tu tak adil. Mana tahu kok adik yang makan buku matematik adik abang ni. Jangan main, jadi sekarang ni jangan main. Tuan-tuan, kalau nak rotan, rotan dua-dua sekali. Kalau kita rotan abang, adik buat ejek. Kita telah mencipta dinding permisah pemusuhan antara abang dan adik. Sebab bapak hukum membabi buta. Sepatutnya bapak rotan adik, abang sekali rotan. Kalau mak dia ada pun, mak kita rebat ni. Lepas tu dia orang tak berani dah. Tak berani bergaduh. Kalau dia bergaduh, dia pakat. Kan rimau balik habis kita. Mak membakat-bakat. Tu teknik Angkatan Tentera Malaysia. Selamat seulang tahun ke-81. Askar-askar pencin, saya doa semua masuk syurga. Askar-askar yang baru berkhidmat ni, saya doa istiqamah dalam perjuangan menegakkan agama Allah. Tuan-tuan, pujuk. Satu hari Aisyah merajuk. Aisyah merajuk. Kata Nabi tak adil. Aisyah merajuk. Merajuk. Orang perempuan merajuk. Yeah, I don't like this one. I don't like 5 minit, 1 minit. Come. Sorry. Tuan-tuan, dapatnya terus hampa. Hatiku hampa, luka dan kecewa. Kecewa tuan-tuan. Seminit kunyit tu. Aku main rekel tuan. Kel jauh seminit kambing tu. Aduh. Migrain. Tuan-tuan, kita terus. Pujuk. Aisyah merajuk. Aisyah merajuk. Rasulullah tengok, merajuk eh. Rasulullah pujuk. Saya nak tanya isteri tak sampai hati. Kalau ham merajuk, suami ham pujuk tak? Haram Ustaz. Kita merajuk guling-guling, boleh buat tak faham. Bila Aisyah merajuk, Nabi pujuk macam mana? Nabi tak pujuk, sudahlah. Sudahlah. Sudahlah aku cakap. Tak. Nabi cara dia pujuk, ikut eh, balikkan buat. Nabi picit hidung Aisyah. Ah. Picit. Orang perempuan merajuk, ikut sunnah Nabi picit hidung dia. Ha. Ha. InsyaAllah dia gelak. Ha. Ataupun kaedah pujuk yang lebih berkesan daripada picit, bawa dia tengah merajuk tu, bawa pergi habit jual. InsyaAllah. Canggah abang. Betul. Nak tahu lagi kaedah pujuk yang lebih ni. Tuan-tuan dan puan-puan, bismillahirrahmanirrahim, saya akan ceramah akan datang. Masa tak mengizinkan. Pujuk, lepas pujuk, penghargaan. Anak-anak yang dapat keputusan 5A dalam UPSR, belikan kereta Ferrari. Apa kelas Mini Cooper? Ferrari yang Shell punya tu, yang tarik. Muah sikit. Bagi tasbih ke, bawa percutian. Tapi akhir sekali tuan-tuan, periksa. Periksa ibadah anak anda. Periksa Facebook anak anda. Periksa kerja sekolah anak anda. Periksa solat. Periksa siapa dia berkawan. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, saya nak minta maaf. Mungkin perkataan saya terlalu laju. Ada yang tak faham. Saya minta maaf kalau ada perkataan saya kasar. Tuan-tuan, but from bottom of my heart, I love you all and take care. Jangan lupa solat tuan-tuan. Solat doa suami jangan kahwin lagi. Solat doa pada Allah supaya anak-anak jadi orang baik. Solat. Orang lelaki tanggungjawab dia tak lepas. Tak lepas dunia, tak lepas akhirat kalau anak-anak tak solat. Tuan-tuan, yang baik datang kepada Allah. Lemah kesilapan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.